Saya ingin merekodkan di sini kekesalan saya terhadap Menteri Pertanian yang ada di sini tadi. Menjawab soalan nombor dua dan tunggu sampai before one more question. Apa maksudnya tidak hormat? Saya mewakili soalan tambahan. Saya mewakili rakyat. Tolong hormat sikit rakyat. Menteri atau timbalan menteri boleh menjawab bagi pihak kerajaan. Pasir Salam memang faham, tetapi sengaja mengundang kekecohan. Tak ada saya mengundang. Inilah sikap yang tidak nak tahu. Soalan tambahan. Jika tak nak tanya, soalan tambahan kedua. Sila. Tak ada boleh. Tak ada. Soalan tambahan. Saya merekodkan di sini. Oleh kerana speaker tidak adil. Tidak hormat kepada rakyat. Saya sebagai wakil rakyat. Wakil rakyat. Dato' Sri Dr. Santara Segamat, sila. Tak ada, saya tak bertanya. Saya ada soalan. Speaker tolong bagi. Masa sudah tamat, sila. Saya Segamat. Nak berikan kat sini. Saya mewakili rakyat. Tuan Speaker. Apa salah saya nak bertanya? Pasir Salak ini memang dia mengundang kekecohan. Apa mengundang kekecohan? Saya nak bagi tahu bahawa menteri ada di sini. Kenapa dia tak jawab? Saya nak bertanya. Belum habis saya bertanya. You dah stop. Untuk makluman ahli yang berhormat. Speaker, stop. Daripada segi pemprosesan pemilihan pelajar. Ini perangai DAP. Speaker DAP. Di awam. Tak boleh pakai. Pasir Salak. Nanti yang berhormat. Ahli yang berhormat. Ha. Ada pula masa. Ada pula masa. Tadi tak ada masa. Now you have the time. Saya terangkan di mana. Dalam proses pertanyaan tadi, Pasir Salak Teli telah pun diberikan peluang dan ruang yang cukup untuk bertanya. Tetapi mana ada cukup? Saya nak bagi soalan nombor dua. Soalan nombor dua. Soalan nombor dua. Yang membawa Pasir Salak, sila keluar. Saya menggunakan kuasa di bawah perkara 44.2 di mana Pasir Salak keluar dari majlis mesyuarat bagi tempoh 2 hari. Keluar. Oleh kerana Pasir Salam mengingkari peraturan sekali lagi, di mana saya perintah dia keluar 4 hari. Sila. Speaker, dalam waktu tak sampai 2-3 minit, 3 keputusan dibuat. Yang Muhammad mesti konsisten. Kalau kata 1 hari, macam mana tiba-tiba ada tak mungkin marah kepada Pasir Salak, emosi tambah 2 hari tak keluar lagi, tambah 4 hari mungkin, kalau tak keluar lagi tambah 2 minggu kan. Jadi kena konsisten je. Ya, Ketua Pembangkang telah terima kasih atas pandangan. Rekod handset boleh menunjukkan sebenarnya Pasir Salak telah pun diberikan peluang dan ruang yang mencukupi. Tak ini not true. Tak ada soalan. It's not true. Dia diberikan masa untuk bertanya tapi enggan bertanya. No, saya tak bertanya. You don't put words in our mouth. Apabila saya minta dia tanya, dia tak mau tanya. Sebaliknya, mengundang kekecohan. Saya belum ada bercakap. Selepas diberikan ruang dan waktu berkali-kali. Let's go up. Lihat. We debate. Itulah sikap dia. You dah tunjuk, you duduk situ, you boleh cakap macam-macam. Before I ask the supplementary question, saya persoalkan, you know, where is the minister? Why the minister walk away? Don't want to answer the question. Soalan ini, the question is not my question. I am questioning on behalf of the rakyat, you know, on behalf of the farmers, you know. He must respect that. And it was my right and his duty to answer the rakyat, which posed the question through me. And sebelum I finish making that statement and before I could proceed with my supplementary question, Speaker got angry already. Saya belum habis lagi. So he's blocking me. He's depriving me.